Okay, Assalamualaikum and good evening to all my students, MEC101. Okay, now for today we are going to learn about the chapter 3 engineering solutions. This is the recorded video, so you can watch this video in the YouTube at any time you prefer, but make sure at the end of this chapter or at the end of this video you have to fill up the form of attendance form in our Google Classroom, and also you also have to answer my question that I will put in the discussion or question section in our Google Classroom. Okay, so let's start now. For this chapter, there are 5 contents that you are going to learn. The first one is the engineering analysis. The second one is the problem presentation and organization. The third one, laboratory report writing. Fourth one is the computer solution. Okay, so at the 3.4 computer solution, I want you to prepare a computer or PC or MacBook that we will use for our learning. If you have the problem, those who do not have the computer in their house, let me know, or if you shy, you can just PM me via the WhatsApp. Okay, and finally, for this chapter 3, you also will learn about the computer and scientific calculators in the problem solving. Okay, so we start with the practice of engineering. As an engineer, we accumulate knowledge and also experience, because knowledge and experience must be related between each other. If you only have the knowledge and do not have the experience, it will become difficult if you want to solve the problem in our real life or in our working environment later. Okay, so when we have the knowledge and experience, we are going to use that for in the fundamental area in engineering to solve the problem. Okay, to solve a problem also you need to have the combination of knowledge, experience, process and art. Okay, don't confuse this art with the drawing art, like something lukisan music tu kan, tak. Okay, art here means that the proper judgment, experience and common sense. Okay, sesetengah pelajar ataupun orang lah ada kelebihan masing-masing dekat attitude dia. Ada yang tenang, okay, calm, ada yang panic, tu problem lah. So as an engineer, we should have the proper judgment during our problem analysis, and also we should have the high common sense skills. Common sense here means that the logical thinking lah. Sebab sebagai engineer, logik tu penting. Kalau sometimes during the problems that we will face in the working environment, we do not have that knowledge and also the experience about that problem. So that's when the logical thinking comes be the main factor. Okay, sebab contoh problem first tak pernah jumpa kan, tak ada maklumat, tak ada knowledge, tak ada pengalaman. So jadi mula-mula sekali sebagai engineer kita akan fikir, okay, mula-mula kena tenang kan, proper judgment, and then start lah kick in your common sense ya. Okay, ni mesti datang daripada mana, ni datang dari mana, macam awak buat mind mapping lah, peta minda. Okay, tu yang maksudnya common sense, logical thinking. Okay, jadi benda ni kadang-kadang sekarang macam awak baru umur 18, 19, tak ada sangat lagi lah. So benda ni akan develop along with your experience and knowledge in engineering world. Okay, so kita masuk kepada problem analysis. So for every problem analysis, before the solution will be taken, you have to consider the following criteria kan. Okay, the first one is how important is the answer to the given problem. Okay, penting ke tak problem tu kan, penting ke tak nak tahu jawapan. Kalau tak penting, kita utamakan yang lebih penting. Macam tu lah, give your priority to more important things. Okay, kalau penting, so kita masuk ke second step.
would a rough preliminary estimate be satisfactory, or is a high degree of accuracy is demanded? Okay, maksudnya kalau penting, okay, kita nak tengok kita boleh tak kita agak-agak tu rough or preliminary estimate lah, estimation. Awak agak-agak, awak estimate tu maksudnya lebih kurang lah, agak-agak lah. Macam contoh, awak tengok satu kawasan, satu rumah lah, panjang rumah tu, lebar dia, kalau kita agak-agak kita boleh dah budget dah. Okay, mungkin agak-agak kita 50 kali 60 kaki, macam tu, ataupun 30 meter kali 20 meter, sebab awak agak-agak. Tapi agak-agak dia pula tengok pada skills awak nak tengok macam mana boleh agak 30 meter tu. Mungkin awak bilang bilangan tile, lantai dia ke, ataupun mungkin awak ada awak ukur dengan kaki ke, awak jalan berapa tapak, tu estimation kan. Tapi kalau contoh tiba-tiba problem tu tak boleh daripada estimation senang-senang macam tu, dia perlukan degree of accuracy. So that is when you have to use the tools and knowledge that you have. Contoh tools yang saya maksudkan adalah contoh nak kira rumah tu panjang tu, so awak kena pakailah tape kan, measure tape. Kalau nak lagi accurate, mungkin awak kena pakai laser kan, laser meter dia panggil tu. Tu untuk lagi accurate. So bila nak lagi accurate, so dia punya effort lagi tinggi lah kan, kerja pun lagi banyak kena buat. So that's why the first one you have to know, is it the estimation is satisfactory or not? If not, you have to give more efforts or works to have the higher degree of accuracy to solve that problem. Okay, tu maksudnya second point kat sini. Okay, the third point is how much time do you have and what resources are at your disposal. Okay, macam balik kepada yang kira rumah tadi, berapa banyak masa yang awak ada kan. Okay, kalau contoh 3 hari dia bagi nak selesaikan masalah, nak ukur panjang rumah tu, tak ada masalah. So esok awak boleh ambil measure tape, pergi ukur, dapat result yang boleh dianggap tinggi jugalah accuracy dia tu, ketepatan dia tu. Okay, kalau nak lagi tepat, dia kata saya tak mau guna measure tape, saya nak lagi tepat. So awak mungkin boleh cari laser ke kan, laser measurement tu lagi accurate. So ada 3 hari banyak. Tapi kalau let's say the client want you to solve that problem in just 2 minutes time or 3 minutes period, 2 minit sempat. So that's why bila dah terlalu nak masa tu tak cukup, so that's why when we have to use the preliminary estimation here. Okay, and the problem solving is approached in a logical and organized method. Tu yang tadi saya dah sebutkan, logical, benda logik. Sebab tu saya sangat pentingkan logik. Kadang-kadang kalau contoh awak tanya soalan yang tak logik tu, saya dalam hati macam manalah student ni nak jadi engineer. Sebab first kali logik tu kena ada dengan kita setiap masa. Awak nak keluar ayat daripada mulut awak tu, awak kena fikir, logik tak aku cakap macam ni. Tu. So boleh latih logik ni, awak sentiasa fikir. Sebelum cakap awak fikir dulu, logik tak aku nak cakap, atau sebelum tanya, awak logik ke soalan aku ni, ataupun aku boleh cari sendiri maklumat dia. Macam itulah. Dan kalau boleh awak latih dari sekarang, setiap masa awak fikir, tengok setiap benda awak fikir, apa di sebalik dia, mekanisme dia, macam mana dia berfungsi, setiap benda. So it will train your logical thinking. Daripada situ awak boleh tingkatkanlah logical thinking awak. Penting, sangat penting. Okay, and organized method ni dalam bentuk yang tersusun lah. Sebab kalau kita hebat sangat tapi tak tersusun, takkan jadi juga kerja tu. Sebab tu kalau awak tahu, selalu kan kalau iklan-iklan barang, produk ke mesin ke, Germany Precision Engineering, kenapa diorang megah sangat German Engineering Precision lah? Sebab kalau kita tengok cara orang Jerman, dia sangat organized, dia systematic. Sama juga dengan Jepun kan, kalau kita tengok produk-produk dia pun hebat-hebat sebab dia orang systematic. Tu yang penting. Bila systematic, semua benda akan tersusun elok, akan jadi. Okay, so kita masuk ke problem solving. We can be more efficient if we follow a process. Sebab step by step lah proses. Jangan ikut langkau step, nanti bercelaru, tak siap, pening, confused. Jadi kita ikut step by step based on the process. Okay, what we do in the engineering, kita guna konsep of engineering methods ni macam ni. There are 6 steps.
we recognize, nombor kena recognize dulu lah. Recognize and understand the problem. Kalau tak ada problem, buat apa kita nak fikir? Kita kena ada problem dulu. Okay, problem tu apa-apa. Macam contoh kalau saya bagi soalan matematik dekat awak. So soalan matematik tu adalah problem. Macam tu lah. So awak tengok, baca dan faham dulu soalan tu kan. Kalau tak baca soalan, memang tak tahulah apa benda soalan, masalah dia, problem dia. Okay, yang kedua, kita kena kumpul data, accumulate data and verify accuracy. So kalau contoh saya bagi soalan lah, soalan tadi balik kepada nak kira panjang rumah tadi. So awak kena accumulate data. Macam mana nak accumulate data, nak tahu panjang rumah? Tadilah kita gunalah knowledge yang kita ada. Mungkin kita boleh pakai estimation, kira bilangan tile, mozaik kat lantai tu, kita kira berapa-berapa, sebab satu lantai, satu mozaik tu kan dia sekata. So dia ada satu panjang dimension dia. So kira je lah darab dengan panjang tile. Okay, itu salah satu contoh. Ataupun awak boleh guna kaki awak. Satu tapak kaki awak tahu awak saiz berapa? 8. So 8 inci kaki awak. So kira lah berapa tapak, berapa kaki awak. Itu salah satu estimation, yang rough estimation. Tapi kalau contoh kita nak yang accuracy lebih tinggi, sebab tu kita kena tahu kat sini verify accuracy. So that's when you need the higher accuracy for the problem, and then you have to use the data that comes from the higher more accurate of the equipment lah. Okay, contoh kalau nak lagi accurate untuk rumah tadi, panjang rumah, so awak kena pakai pita ukur kan, measure tape. Ataupun awak boleh pakai equipment lain macam saya cakap tadi, laser ke apa semua ke. Ataupun mungkin ada je pakai yang GPS, coordinate system apa semua. Yang ukuran-ukuran rumah ataupun ni biasa orang yang geometrik ataupun civil engineer pakai lah. Okay, tapi untuk kita tadi, kita tengok apa accuracy yang kita nak. So kita accumulate data, kita kumpul maklumat, information data dah. Dari isi kiraan rumah tadi kan panjang lah, kena tahu berapa saiz panjang dia tu, 20 kaki ke 30 kaki. Okay, lepas tu kita akan kena select appropriate theory or principle. Ni maksudnya ni based on knowledge. Awak kena belajar lah. Kalau kita tak belajar engineering, kita tak tahu knowledge, so kita kita sangkut dekat sini. Okay, so select appropriate theory or principle. This is based on the knowledge and experience that you have. Okay, and then you have to make the necessary assumption. Assumption ni andaian. Kadang-kadang semua problem tu ada maklumat yang kita tak boleh tahu, sangat tak boleh tahu, melainkan kita pakai alat yang lagi canggih lah. Tapi disebabkan maybe because of the limited time of period, ataupun limited of cost, money, duit kan, so kita kena assume. So macam tadi, bila ukur panjang rumah, saya assume rumah tu betul-betul lurus, tak ada sengit-sengit, tak ada sengit. Tapi kalau realitinya mesti ada sengit-sengit sikit kan, mungkin 0.01 mm ke sengit ke, ataupun kalau dari segi sudut dia mungkin dia tak 90 degree, dia mungkin 90.3 degree ke. Yang tu memang tak boleh buat apa kan. So that's why we have to assume that the condition is something that you know, and you know the information about the assumption. Okay, and finally you have to solve the problem. Okay, dah solve problem tadi. Kalau contoh yang kira panjang rumah tadi lah kan, so awak dah dapat nilai panjang dia. So let's say lah, saya kata 100 kaki panjang rumah tu. Tapi macam mana kita nak tahu jawapan kita tu betul atau tidak? Okay, so that's why we have to verify. Finally, we have to verify and check our results. Is it correct or not? Okay, macam mana nak check? Buka lah drawing. Kalau rumah kan dia ada plan rumah apa semua. Tengok betul tak kiraan tu 100 kaki, betul tak ikut dimension yang rumah. So kalau dekat-dekat, so kita boleh consider tu betul lah. Kalau contoh dalam plan rumah 100 kaki, awak kira tadi 100.2 kaki. So 0.2 difference between the theoretical value and your actual value. So tak boleh terima lah kan, logik lah. Okay, kalau tak logik macam mana? Kalau tak logik, contoh awak kira 100 tapi dalam dimension tu 200, dalam plan tu 200, so tak logik lah, takkan double beza dah. Macam tu lah. So itulah contoh-contoh yang kita kena selesaikan masalah.
So these 6 steps are commonly used in our engineering world to solve the problems. Okay, next slide. Recognize and understand problem. Ni yang saya cerita satu-satu tadi lah. Awak boleh baca balik. Saya dah cerita awak lah. Secara example lah saya cerita tadi ni lebih kepada teori. Awak kena baca satu-satu. Okay, habis. So kalau ada masalah dekat sini tak faham yang ni, awak boleh tanya saya dalam group WhatsApp. Okay, ataupun boleh tanya dalam Google Classroom bahagian komen kan. We have the comment section that you can put your question or any comment that you want. Okay. Okay, kita masuk ke satu lagi. Lepas tu kita stop dulu lah. Kita sambung nanti next video untuk satu ni. Kita selesaikan 3.2 dulu. So 3.2 is the problem presentation and organization. Engineers must know how to translate the information collected, accumulated into a well-documented problem solution. Okay. Sebab apa kita kena what we call have a well-documented problem solution? Macam tadilah kita kena organize kan. Kalau tak organize, tak ada simpan dokumen-dokumen ni, tak boleh nak translate information yang awak ada, tak ada guna juga, projek tak jalan. Okay, problem tak boleh selesai. Okay. The first one is the problem statement. The second one is diagram. Third one theory, assumption, solution, steps, identify results and verify accuracy. Okay, problem statement ni you have to put a concisely information about the problem. Okay, this statement should be a summary of the given information but must contain all essential material. Clearly state what is to be determined. Okay, kalau awak tak letak elok-elok problem statement awak pun sendiri nanti confuse bila awak nak selesaikan masalah. Apa yang aku nak selesaikan? Jadi kita patah balik tengok dekat problem statement kita. Oh, ni problem kita. So kita memang nak target, nak capai problem kita ni selesai. Sebab tu dalam problem statement biasa kita ada objektif. Objektif ni kita rangka daripada problem statement. Sebab objektif adalah target kita nak capai. Target tu mestilah benda untuk selesaikan problem. So problem tu adalah problem statement. Okay, diagram. Okay, diagram dalam engineering sangat-sangat berguna lah. Okay, apa-apa pun kita nak try, we want to illustrate the problem, we use the diagram, we use a picture. Kan, sebab sini slide ni kata ni lah, a picture paints 1,000 words. Okay, prepare a diagram with all pertinent dimension, flow rates, current, voltage, weight, etc. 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 Okay, sebab dalam engineering kan banyak kepada dimension untuk kita kiraan. Kita kena guna mathematics, betul tak? Saya cakap tadi mathematics, science, chemistry, physics, semua tu kita kena pakai. So kita akan jumpa benda-benda ni, dimension, variables, properties, macam contoh flow rates, current, voltage, weight dan so on. Okay, so diagram ni akan senang nak tunjuk, nak labelkan semua dimension-dimension. Daripada situ kita boleh tahu info kita lagi cepat dapat daripada awak tulis ayat satu-satu. Macam rumah saya adalah sebesar 100 kaki kali 5,000 kaki, bermula daripada depan ada pagar, ada 2 pintu, 3 tingkap. Susah kan nak type tu? Orang baca pun malas. Sebab tu kalau awak letak gambar, terus letak dimension. Okey, ni pintu, ni gambar. 3 kaki panjang, 2 kaki pendek, macam tu. Jadi senang. Sebab itulah diagram tu lagi penting daripada teks. Kalau dalam engineering lah, diagram lagi sangat-sangat berguna. Okay, diagram juga can give you efficient method of showing given and needed information. Okay, this is what I mentioned earlier, that between the text and the picture. Okay, appropriate way of illustrating the physical setup which may be difficult to describe adequately in words. Kan? Apa yang saya cakap tadi lah. Okay, lagi satu contoh lah. Awak beli barang yang DIY, do it yourself kan, kena pasang sendiri, kena assemble sendiri. Okay, kalau dia datang tu dengan manual nak pasang tu, tak ada gambar, dia cakap je perkataan, ayat.
Ayat pula English yang ditranslate guna Google Translate lagi merapu kan. Tapi kalau manual tu dalam bahasa Cina pun, dia hantar gambar step by step, tunjuk gambar aja. Skru ni masuk, skru ni masuk, masuk tiang ni, masuk pakai pula paku ke apa, tapi dalam bentuk gambar awak boleh faham walaupun dia bahasa Cina. Tu penting, hebatnya diagram lah. Okay, theory reference equation with completely defined variables is sufficient. Okay, nanti saya cerita panjang ni. Extensive theoretical derivation may be necessary because the appropriate theory has to be derived, developed or modified. Okay, cerita pasal teori. Apa beza, contohlah nak buat rumah, satu biji rumah. Apa beza engineer dengan tukang rumah, buruh tukang rumah? Engineer dengan, ataupun arkitek lah, engineer dengan tukang rumah. Tukang rumah boleh buat juga rumah sebiji, boleh siap. Okay, tapi apa beza dengan awak? Awak boleh buat, awak boleh buat, tapi dari segi tenaga awak perlukan diorang lah. Diorang pula secara teori, secara praktikalnya dia boleh buat sebiji rumah, tapi selagi tak ada orang bagi plan dekat dia, dia akan buat rumah yang sangat simple dan tak canggih, tak elok lah. Okay, sebab beza dia tak ada knowledge. Knowledge tu adalah teori ni lah dalam bentuk ni. Dia tak ada info, dia tak belajar, tapi dia ada experience. Okay, kita jadi sebagai engineer ni, kita kena guna teori-teori yang kita belajar ni. Kita belajar ni, teori ni datang dari mana? Daripada saintis, kan? Daripada researchers. Dia orang dah kaji, tapi dia orang hanya kaji. Awak sebagai engineer yang translate teori to practice. Awak yang akan convert teori knowledge, teori information to your practical practical outputs, practical outcomes ke practical results. Macam tu. Okay, jadi dalam kes biasanya, kalau kita nak selesaikan complicated problem, kita kena cari equation yang related to our problem. Sekarang ni kalau saya cerita, awak tak banyak, tak tahu lagi. Contohlah saya cerita dari segi kita nak design pipe air dekat rumah. Kalau tukang pipe kat rumah, boleh je datang sambung. Okey, ni 2 inci pipe, ni 4 inci, yang ni 5 inci. Dia boleh sambung-sambung, air tetap jalan kan. Tapi di sebalik tu, dia tak boleh kira berapa kelajuan air tu. Sebab kalau contoh complicated problem, dia nak air tu dalam tu flow rate dia 3 meter cube per second. Nak betul-betul nilai tu. Kalau lari daripada nilai tu, sistem akan masalah, akan meletup ke, akan bocor ke, macam tu. Contohlah. Jadi plumber tadi, tukang pipe tak boleh. Jadi awak sebagai engineer ni boleh, tapi nak selesaikan, nak kira macam mana nak dapatkan 3 meter cube per second kelajuan air tu, awak kena refer dulu dengan equation yang terlibat. Okay, sekarang ni awak tak belajar lagi, awak tak tahu lah kan. Okay, kalau saya bagi contoh tadi, nak kira air tadi fluid flow dia 3 meter per second, so you have to use your knowledge in fluid mechanics. Okay, fluid mechanics subjects you will learn in third semester. Okay, I think third semester, right? Okay, nanti dalam fluid mechanics awak akan jumpa banyak-banyak equation. Equation tu semua datang daripada researcher, scientist yang sebelum-sebelum ni dah jumpa. Okay, tapi saintis sebelum ni mungkin jumpa satu equation yang specifically cater to only specific problem. Tapi problem awak ni special, contohlah kan, special case, awak kena ubah rumus tu. Sebab tu awak kena pandai mathematics and physics and science tadilah. Jadi awak boleh ubah rumus tu untuk to suit the equation to solve your problem. Like kisah dalam ni cakap kan, extensive theoretical ni, derivation may be necessary. You derive the equation, the reference equation, to be your own modified equation, because the appropriate theory has to be derived, developed or modified. Macam ni lah. Okay, sebab tu kita kena engineer kena betul-betul strong in
in science fundamental. Kita belajar fundamental tapi kita mungkin tak belajar detail macam orang pure science kan. Macam contohlah kawan awak ada yang ambil diploma dalam betul-betul science, contoh kimia ke, diploma in chemistry, diploma in physics. Okay, diorang belajar fundamental dalam compare kepada kita, tapi kita belajar juga fundamental yang diorang, sebab kita nak guna fundamental tu untuk practice. Diorang tak belajar untuk guna dekat dunia luar. Kita belajar untuk guna dunia luar. Dan dunia luar ni contoh kita nak buat produk tadi lah, produk ke, design ke, ataupun nak selesai masalah dekat luar ke. Okay, itu teori kan. Okay, masuk kepada assumption. List in complete detail all assumption that have been made to realize solution to the problem. Ni saya dah bagi contoh tadi lah. Macam contoh kita nak ukur rumah tadi, awak kena listkan assumption. Assumption ni kena banyak. Awak kena fikir logik. Kalau benda ni wujud, kacau tak result awak? Benda ni wujud, kacau tak? Benda ni wujud, kacau tak? So kita tak boleh nak control yang benda-benda kacau tu. So awak kena assume. Jadi awak kena buat list of assumption. Awak kena assume kata, okay, saya anggaplah benda ni standard, benda ni standard, benda ni standard. So nanti bila orang tengok awak punya solution, mungkin solution awak tu tak accurate, sebab accuracy dia is affected by the assumption tadi lah. Faham tak? Okay, saya bagi contoh. Saya bagi contoh, kita nak design kerusi kan. Kerusi, okay, gaming chair. Sekarang gamer pakai kerusi khas dia orang. Kerusi awak design mula-mula, awak nak buat tinggi kerusi belakang dia tu, back support of the gaming chair tu berapa tinggi dia. Okay, jadi awak kena assume siapa main customer awak. Kalau orang Asia, okay, tinggi average orang Asia 170 cm contoh. So awak pun buatlah design dia, belakang dia tu support untuk orang yang average ramai orang Asia 170. Tapi bila Mak Saleh duduk atas kursi tu, dia orang average untuk 180. Jadi pendek lah kan kursi tu. Sebab awak dah assume average customer awak ketinggian dia 170 cm. Sebab awak dah assume. Sebab tu salah satu contoh assumption. Okay. Ataupun okay, gaming chair tu awak assume kebanyakannya gamer ni berat dia gemuk-gemuk, contohlah 80 kg ke atas. So mesti awak design kerusi tu untuk support at least 80 kg macam tu. So kena guna material yang lagi kuat lah. Jadi setiap benda untuk selesai masalah atau design ke apa-apa ke, kita kena list assumption kita. Sebab kita kalau tak assumption, so kita tak ada rujukan nilai untuk guna dalam equation atau guna untuk sebagai reference for our design process. Okay. And for the fifth step is the solution step of solving the problem. Awak solve lah bila dah ada 1, 2, 3, 4 tadi. Awak try solve guna apa-apa yang maklumat awak ada tadi dan equation yang awak ada tadi. Lepas tu kita nombor 6, kita dapat results and kita kena verify accuracy dia. Verify results ni penting sebab takut kita short sendiri. Kita dapat results, kita rasa kita dah betul. Tapi sebenarnya salah. Jadi banyak apa dia kata, dalam research dia panggil verification or validation of results. You verify or validate the results. Macam mana nak verify? Okay, kadang-kadang dia compare dengan situasi yang sama dekat masalah lain. So kalau results dia logik, dekat-dekat, so kita anggap tu adalah okay lah results kita. Kalau contoh problem kita tu, kita design tu tak pernah ada lagi setakat ni, kita orang pertama yang buat, so kita tak boleh nak compare dengan result orang lain. Apa yang biasa researcher buat, dia akan guna komputer akan create one of simulation. Jadi daripada simulation komputer tu akan ada result. So you compare your real world results ni dengan simulation of the computer. Jadi kalau jauh nampak tak logik, mungkin ada something wrong, salah dekat mana-mana lah. Kalau dekat-dekat, so kita anggap okay, kita dah validate betul, komputer simulate benda yang sama, kita buat kat luar yang reality pun benda yang sama.
Itulah salah satu contoh kita nak identify results and verify our results. Okay, sama macam awak lah, daripada sekolah sampai sekolah menengah masuk EU, awak kena jawab test, jawab exam kan. Jadi siapa awak, macam mana awak nak verify result awak tu? Saya yang marking, salah lah. Jadi salah lah cara awak kira. Macam tu. Kalau awak hantar semua test tu, saya tak marking, tiba-tiba dapat markah, maksudnya awak pun tak tahu jawapan awak tu betul ataupun salah. Okey, ni contoh dalam ni awak boleh tengok step by step dia. Okay, contoh-contoh ni saya tak mau explain, awak boleh tengok sini lah gambar ni. Saya dah explain secara draft example just now. So I think that's all for our class for today. We will continue in the next class for the laboratory report writing and the other subsection of this chapter. Okay, if you have any problem, you let me know. Just ask me in the WhatsApp group, or you can ask in the Google Classroom in the comment section. And until the next video, take care, kita jaga kita, jauhkan diri daripada tempat sesak kan. Jauhkan diri daripada kawasan-kawasan yang bahaya COVID tu. Okay, and then Assalamualaikum, selamat sejahtera and goodbye.